Buat apa tuh, Bang? Aduh, Bang. Okay. Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa, guys, klik tombol subscribe. Kerana tombol subscribe itu percuma. Takbir! Allahu Akbar! Jangan lupa nyalakan loncengnya. Tukar tiang ke, Bang? Tak. Buang bus. Bus. Buang bus dia? Ha. Bengkok? Bus rosak. Bus pulak rosak. Dia dah bengkok. Buat apa tu, Bang? Tak ada, Bang. Okay. Okay. Oh, dia lekat kan? Lubang tu fit kan, eh? Lubang belak ke fit? Lubang tiang. Takut dia jangan tengok. Ya, betul. Ada beri. Okey. Ada tajuk kan ni? Ada tajuk. So, dia siap kawah dah? Kawah, harap tau. Dalam? Tapi harga mahal, harap tau. Berapa? Mahal, saya tak ingat harga. Dia jual asing ke, harap tau? Tak, dia jual sekali piston lah. Sekali piston. Harga dia okey lah. Barang pun kualiti lah, harap tau. Harap tau daripada dulu. You like an animal. We don't need you, not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one. Member, Bang. Juga balik. Lama dia kerja kat Kedah. Baru dah pindah Pahang. Lepas tu sekarang kena pindah Segamat pula. Tu dia datang tau. Dia tanya saya. Mana nak pasang pasang rim. Dia tak okey je. Datang. Segamat harga tinggi. Memang. Itu
Selamat oh. Dah kena make up dah oh, cinta. Dia cinta 12. Ada seorang lagi, dia kena ada seorang tu. Putih-putih, tak pernah nama tu. Ya, eh, dia sini ada, ya. Ayah dia kena seluk baru ni.